Baik, ya, kita mulakan. Hari ini kita belajar hadis. Hadis nombor 1578. Ya, 1578. Ya. Dan kita masih dalam kategori tajuk zikir dan doa. Ya. Zikir dan doa. Baik, siapa boleh mulakan? Silakan. Saya baca, Ustaz. Okey, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Walahu min hadithi Abi Hurairah rafa'ah. Laisa syai'un akrama 'ala Allah minad du'a. Wa sahhahahu Nu Hibbana wal Hakim. Ya. Dan baginya dari hadis Abi Hurairah, ia rafa'kan dia. Tidak ada satu pun amal hati yang lebih mulia pada pandangan Allah daripada doa, dan disahkan dia oleh Ibnu Hibban dan Hakim. Ya. Baik, catatkan ya 1578 hadis sah. Matan dia dari antara ibadat-ibadat yang dianggap Allah lebih mulia ialah doa. Hukum sebagai satu ketentuan. Baik ya. Dalam hadis ini menerangkan tentang bahawa doa itu adalah paling mulia di sisi Allah. Jadi kita jangan mentafsirkan pula bahawa solat tak mulia. Kita doa dah lah. Kerana doa itu mulia. Jadi tak payahlah kita solat. Jadi cuba fikirkan. Apa makna solat? Solat itu ialah doa. Mengikut bahasa Arab, as-solatu bermakna doa. Solat itu dengan makna doa. Kemudian, itu pada bahasa pada bahasa as-solah bermakna doa. Pada bahasa maknanya solat itu dengan maknanya doa. Pada syarak ialah perbuatan yang dimulai dengan takbir dan disudahi dengan salam. Itu dalam segi syarak. Jadi sebab itu solat kita tidak boleh tinggalkan, sebab solat itu penuh dengan doa. Dalam kandungan solat yang kita baca terkandung doa. Sebab itu kita kena faham selain doa yang berbentuk perbuatan seperti solat, ada doa yang tidak perlu kepada perbuatan. Hanya kita memohon. Contohnya lepas solat kita berdoa, atau lain-lain waktu kita berdoa. Itu yang bukan perbuatan. Tapi solat itu satu doa yang ada perbuatan. Baik, sambung lagi. Ya, sama. Orang yang sama. 1579. 1579 sama. Orang yang sama. Baca. Hadis 1579. An Anasin qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a'u bainal adhani wal iqamati la yurad. Akhrajahun Nasa'i wa ghairuh wa sahhatu Ibnu Hibban wa ghairuh. Dari Anas ia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, doa antara azan dan iqamah tidak ditolak.
Dikeluarkan dia oleh Nasa'i dan lainnya dan disahkan dia oleh Ibnu Hibban dan lainnya. Ya. Baik, catatkan ya 1579. Ya, hadis sah. Matan boleh berdoa di antara azan dan qomat. Boleh berdoa di antara azan dan qomat. Hukum sunnah. Ketika kita menghadiri solat berjemaah, ya, waktu orang azan, ya, kita jawablah azannya. Kemudian di antara azan dan qomat adalah sesuatu kawasan yang dikatakan atau lingkungan yang dikatakan mustajab doa. Ya, mustajab doa. Jangan kita abaikan. Maksudnya masa tu, ya, contohnya kita lepas azan solat 2 rakaat. Lepas solat 2 rakaat, ya, masa ada lagi untuk menunggu qomat. Jadi, ya, pada masa itu, ya, hendaklah kita berdoa, jangan berbual-bual. Kalau ada doa-doa yang diperlukan, berdoalah, ya, ketika itu. Sebab doa masa itu adalah mustajabun, ya, doa yang mustajab, ya. Jadi kita kadang kena mencari peluang-peluang yang digantikan waktu-waktu mustajab, ya, seperti turunnya hujan. Waktu turun hujan kita berdoa mustajab, ya. Jadi selain daripada itu ialah di antara azan dan qomat, ya. Itu adalah kawasan-kawasan dikatakan mustajab. Jadi, ya, jangan lepaskan peluang itu. Apalagi kita menghadiri solat berjemaah, ya. Baik, ya, kita teruskan lagi. Hadis 1580. Baca lagi. An Salman. Kalau saya baca lah Ustaz. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. An Salman qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbakum hayyun karim yastahi min abdihi iza rafa'a yadayhi ilaihi an yarudduhuma sifra. Akhrajahul arba'atu illa Nasa'i wa sahahu al-Hakim. Dari Salman, ia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Tuhanmu itu pemalu, pemurah, yang malu terhadap hambanya apabila hamba itu angkat 2 tangannya kepadanya akan menolaknya dengan hampa. Dikeluarkan dia oleh 4 kecuali Nasa'i dan disahkan dia oleh Hakim. Ya. Catatkan ya 1580 hadis lemah. Hadis lemah, ya. Matan dia boleh mengangkat tangan. Boleh mengangkat tangan di waktu berdoa. Hukum sunnah. Sunnah dash tidak mesti. Tidak mesti. Maksudnya dalam berdoa, ya,
Dalam hadis ini adalah hadis yang dikatakan darjatnya dhaif, lemah. Ya. Jadi, dalam hadis inilah orang-orang berpegang, katanya Allah itu karim, iaitu pemurah, dermawan. Hambanya berdoa dengan menadah tangan, lalu Allah tidak akan berikan tangan itu kosong saja. Permintaannya kosong saja. Ya, melainkan ya Allah berikan. Jadi hadis ini ya darjat dia adalah lemah. Jadi tidak boleh dijadikan sebagai alasan. Jadi artinya kita berdoa juga ya kalau tidak menadah tangan pun boleh. Kalau nak menadah tangan bukan sesuatu yang wajib. Tapi ya sunat saja. Ya ada tempat-tempat yang kita tidak perlu langsung angkat tangan. Contohnya kita masuk tandas. Ya, masuk tandas, ya, kita baca doa, ya, tak perlu kita angkat tangan. Ya. Kita baca saja. Contohnya Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Kita masuk. Ya. Jadi tak perlu kepada kita angkat tangan. Ya. Dan diperlukan doa ini, doa masuk tandas ini ialah ketika kita masuk tandas awam. Ya. Sebab tandas awam ni ramai orang guna. Kalau tandas sendiri, kita tahu kebersihan dia. Sebab ya doa itu kita hanya nak memohon supaya Allah lindungi kita daripada kotoran yang dikeluarkan oleh lelaki dan juga kotoran yang dikeluarkan oleh perempuan. Jadi ya kita berlindung daripada segala hama-hama itu. Ya, jangan kita terjemahkan pula setan jantan, setan betina. Ya, ya sebagaimana yang ada dalam buku-buku. Ya. Jadi kubus setan jantan, khaba'is setan betina. Itu yang budak-budak masuk tandas kecil-kecil dah takut. Ada setan punya. Ya, dah diasuh dengan ya doa masuk tandas. Jamban. Masuk jamban dengan katanya setan ada kat jamban. Ya. Jadi itu dah salah ya, salah memberikan gambaran. Sedangkan hubus tu hanya kotoran. Lelaki, khaba'is kotoran perempuan. Ya. Jadi kalau kat rumah sendiri keluar masuk tanda tak perlu baca doa sebab kita tahu kebersihan dia. Ya, yang perlu baca doa ialah di tandas awam tu perlu. Ya. Sebab di situ macam-macam orang gunakan. Ya, kita tak tahu macam mana hama yang kita tak nampak. Ya. Jadi kita Ustaz, saya nak tanya ya. Seperti doa dalam solat lah, doa kunut tu. Doa kunut. Separuh wanita lah. Selalunya dia orang angkat tangan tinggi tau. Boleh tak kita tak payah angkat tangan, just sikit je? Ya, maknanya ya. Kita tak perlu angkat tangan pun tak apa. Tak perlu angkat tangan pun tak apa. Tak perlu tak angkat tangan pun pun nak angkat apa? tangan pun boleh, tapi janganlah tinggi-tinggi. Tinggi, tinggi. kita Kadang-kadang dia orang tinggi, gitu. Dan kita tak perlu Macam aminkan lelaki. ya. Kita tak perlu aminkan sebab amin tu hanya untuk waladhdallin saja. Waladhdallin ada amin, tapi doa kunut imam tu dah mewakili kita, tak payah kita aminkan. Tak payah kita aminkan ya? Dia dah mewakilkan kita. Yang amin tu hanya waladhdallin saja, kita amin. Ya. Waladhdallin. Okey. Baru kita amin doa kunut tu kita dengar saja daripada imam tu sebab imam daripada tu imam dah mewakili kita. Ya, memang. Ya. Kalau di Mekah tak payah doa kunut. Macam imam mewakili kita, dia baca ihdinas siratal mustaqim. Kan doa tu. Doa ya. Dia mewakili kita, ya. Nah, kita dengar. Baik ya. Jadi macam itulah pengertian tentang hal menadah tangan. Tapi ada menadah tangan, Nabi pernah menadah tangan tinggi ialah ketika solat minta hujan.
Hujan-hujan. Sampai ketiak dia nampak. Dia tinggi je. Sampai ketiak nampak. Nah, Ya. itu lelaki kan? Lelaki. Ya. Hujan lelaki. Jadi perempuan tak perlulah tinggi-tinggi. Ya. Okey, ya, teruskan hadis 1581. Dengan 82. Sambung sekali. Baca lagi. Ya. An Umar qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza madda yadayhi fi du'ai lam yaruddahuma hatta yamsaha bihima wajhahu akhrajahu Tirmiziyun walahu syawahid minha. Dari Umar, ia berkata adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila menghulurkan dua tangannya dan berdoa, tidak ia kembalikan keduanya hingga ia sapukan keduanya di mukanya. Dikeluarkan dia oleh Tirmizi dan ada baginya beberapa syahid, setengah daripadanya. Syahid itu mana? Saksi. Saksi ya? Saksi. Lagi? Satu lagi? Hadis Ibn Abbas inda Abi Daud wa ghairihi wa majmu'uha yaqdi bi annahu hadisu hasan. Hadis Ibnu Abbas di sisi Abi Daud dan lainnya dan sejumlahnya menunjukkan bahawa ia itu hadis hasan. Ya. Baik, An Ibn Mas'ud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna awlan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum alayya shalah. Akhrajahu Tirmizi wa sahahu Ibnu Hibban. Dari Ibnu Mas'ud, ia berkata telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwasanya orang yang paling hampir kepadaku di hari kiamat ialah yang paling banyak berselawat atasku. Dikeluarkan dia oleh Tirmizi dan disahkan dia oleh Ibnu Hibban. Ya, baik. Hadis 1581, 1582, satu hukum 1581, 1582, 82. Saya terlebih baca. Hadis lemah. Matan. Boleh mengangkat tangan di waktu berdoa. Dan menyapu ke muka. Hukum mubah. Mubah ni mana harus. Artinya, ya, dalam konteks kita berdoa, mengangkat tangan dan menyapu ke muka, sebenarnya hadis ini bukan hadis yang sahih. Ya. Yang selalu kita buat tu bukan hadis yang sahih. Ya, kalau kita tak sapu muka pun, ya, tidak apa. Ya. Kalau kita berdoa, ya, nak menandatangan, ya, itu hanya harus saja. Tapi kalau seandainya nak tak sapu muka pun tak ada salahnya. Ya. Jadi hadis yang kita baca adalah hadis lemah. Ia berkaitan dengan angkat tangan dan menyapu muka. Hadis 1583 boleh catatkan, hadis sah. Matan. Dianjurkan berselawat untuk Nabi. Dianjurkan berselawat untuk Nabi. Hukum sunnah. Dalam bracket, di tempat-tempat yang tertentu.
dalam bracket di tempat-tempat yang tertentu. Maksudnya tempat tertentu. Jadi bersalawat kepada Nabi ni jangan dijadikan seperti kita berwirid kepada Allah. Ya. Kita berwirid kepada Allah, contoh kita baca subhanallah sampai 100 kali, ya. Jangan kita berbuat demikian. Sebenarnya bersalawat kepada Nabi ni hanya di tempat-tempat tertentu. Kita tak boleh jadikan sebagai zikir. Satu hari kita bersalawat 1000 kali. Contohnya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala menjadikan zikir. Itu tidak ada. Yang kita suruh zikir ada kepada Allah. Jadi kepada Nabi ni ada tempat-tempat tertentu. Contohnya saya kata bila kita menyebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam itulah tertentu. Ya. Macam kita baca selawat contohnya dalam solat. Ya, Allahumma salli ala Muhammad, itu kita berselawatlah tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya. Jadi jangan dia dijadikan sebagai zikir beribu-ribu kali. Ditentukan macam tu. Itu tak ada. Jadi tidak ada zikir untuk selawat macam tu sampai beribu-ribu kali. Ya. Jadi artinya berselawat itu ada tempat-tempat yang tertentu. Ya. Jadi kalau kita, pendek kata, kalau kita melakukan solat, artinya kita tidak meninggalkan selawat atas Nabi. Jadi orang yang meninggalkan solat saja yang meninggalkan selawat atas Nabi. Ya. Jadi itu pentingnya. Artinya kita melakukan solat artinya kita tidak meninggalkan solat ke atas Nabi. Ustaz, kalau hari Jumaat tu digalakkan berselawat, hari Jumaat digalakkan berselawat, jadi sebanyak-banyaknya lah kan pada hari Jumaat. Itu tidak ada nasnya. Ya, hanya digalakkan, orang galakkan saja, tapi tidak ada nasnya. Ya. Tak ada dalil hadis ya? Tidak ada dalilnya. Ya, hanya orang galakkan saja, tapi bukan nas. Ya. Jadi berselawat tu hanya pada tempat-tempat yang tertentu. Itu dikatakan selawat. Sebab itu Nabi bukan Allah. Kita tak boleh berzikir macam mana kita berzikir pada Allah. Macam tu. Ya. Satu lagi Ustaz, saya nak tanya. Kita selawat sebelum kita baca Quran, selalunya lah ada Ustaz pun selalu baca Quran, dia selawat. Boleh tak? Itu tak ada selawat salahnya. sebelum tak ada salah? Tak ada salahnya. Ajar budak-budak selawat 10 kali ke macam tu sebelum mula Al-Quran. Tapi tak perlulah sampai 10 kali, itu hanya ketetapan sendiri. Oh, tepan sendiri. Dia baca 10 kali. Kurangkan boleh ya? Itu 3 kali pun tak ketetapan apa. sendiri. Bukan kalau kita nak, macam kita nak berdoa. 7 kali lah. Macam kita nak berdoa, kita akhiri dengan selawat kan? Selawat, Bila kita berdoa, macam tu tak mengapalah, tertentu namanya. Tapi kita nak mula mengaji Quran. Nak mula mengaji berselawat, tapi tak perlulah ditentukan sampai 10 kali. Sekadar sekali pun tak mengapa. Tapi dia mungkin untuk ajar budak-budak kot, tak tahu. Okey, kita teruskan. Ustaz, ada ustaz tu dia bagi ceramah tiap-tiap 10 saat dia akan cakap selawat Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Itu macam cerita, itu dah jadi macam cerita Piramli. Teringat si Ibrahim pendek tu, cerita Piramli. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya, betul. Ada yang buat macam tu. Tiap-tiap dalam 10 saat dia akan sebenarnya tak ada. Tak ada. Dia akan dia beri ceramah lepas tu dia bagi. Para sahabat pun tak ada sejarahnya ya. Para sahabat pun tak ada sejarah buat macam ingat bagusnya lah ustaz tu.
Jangan anggap bagus. Mungkin itu salah satu yang akan jadikan contoh yang tidak Ustaz, ada sekejap-sekejap dia selawat ya. Sekejap-sekejap dia tak ada selawat ya. nas. Ya. Memang ada. Ada Ustaz. Jadi tak perlu. Ya. Sebab sahabat-sahabat Rasul pun tidak ada berbuat demikian. Melainkan bila kita menyebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita terus kepada sallallahu alaihi wasallam tu selawat. Itu je. Oh, saya selalu ikut Ustaz tu. Sebelum baca Quran, budak-budak selawat. Selawat. Tak apa, tapi janganlah ditetapkan. Tetapkan dia punya bilangan dia. Baik itu berkaitan dengan selawat. Kemudian 1584 boleh baca makna saja. Nanti saya terangkan. Baca makna saja. Siapa baca? Bacalah Rasulullah. Orang lain pula baca. Tak boleh, nanti motor lalu. Tak apa tahu, boleh. Okey, saya baca. Dari Shaddad bin Aus, ia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, permintaan ampun yang paling utama bahawa seorang berkata, hai Tuhan, Engkau Tuhanku, tidak ada Tuhan yang sebenarnya melainkan Engkau. Engkau jadikan aku dan aku hamba-Mu, dan aku tetap di ikatan-Mu dan di perjanjian-Mu. Selama aku bisa, aku berlindung denganmu daripada kejahatan, sesuatu yang aku telah kerjakan. Aku mengaku kepadamu akan pemberian nikmatmu kepadaku, dan aku mengaku kepadamu akan dosaku. Oleh itu, ampunilah akan daku, kerana sesungguhnya tidak ada yang mengampuni dosa melainkan Engkau. Dikeluarkan dia oleh Bukhari. Oh, ini doa panjang ni. Okey ya. Cantikkan dulu hadis 1584. Hadis sah. Matan dia dianjurkan mengucap Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Bracket penghulu istighfar. Said tu mana penghulu? Penghulu istighfar. Di waktu siang dan malam. Hukum sunnah. Baik, saya masuk mula ya. Sayyidul Istighfar. Tengok Arab dia. Sayyidul Istighfar tu. Sayyidul Istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu ulaka binikmatika alayya wa abu bizambi faghfirli. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ini namanya penghulu istighfar. Jadi ya baik kalau dibaca ya iaitu pagi dan petang. Ya, pagi tu ya lepas subuh, petang tu lepas maghrib atau lepas asar. Ya. Lepas asar? Lepas maghrib boleh. Wahai Allah, Engkaulah Tuhanku, tidak ada Tuhan melainkan Engkau. Engkau telah ciptakan aku, sedangkan aku adalah hamba Engkau. Aku atas janjimu dan janjimu apa yang aku berupaya, dan aku berlindung daripada kejahatan apa yang aku telah lakukan. Aku mengakui nikmat Engkau ke atasku, dan aku mengakui terhadap dosaku, maka ampunilah aku. Maka sungguh tidak ada yang dapat mengampuni akan dosa-dosa melainkan Engkau.
Jadi itu dikatakan Sayyidul Istighfar. Dalam hadis lain diterangkan bahawa kalau kita baca pagi, ditakdirkan mati siang, kita mati alal fitrah. Mati alal fitrah ni atas fitrah, mati dengan tidak berdosa. Kalau kita baca malam, mati pula malam tu, kita mati alal fitrah juga, iaitu mati dalam keadaan tidak berdosa. Itu kelebihan dia, keutamaan Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar. Baik lagi, baca ni pun makna juga, baca makna. Letak nota tapi itu perlu yang perlu diamalkan macam tu, letak nota. Nama dia penghulu istighfar. Lagi baca. Dari Ibnu Umar, ia berkata tidak ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggalkan kalimat-kalimat itu di waktu berpetang dan di waktu berpagi. Hai Tuhan, aku minta kepadamu keselamatan di agamaku dan di duniaku dan di ahliku dan di hartaku. Hai Tuhan, tutuplah apa-apaku yang tak baik terbuka dan amankanlah kekhawatiranku dan peliharakanlah daku dari depanku dan dari belakangku dan dari kananku dan dari kiriku dan dari atasku dan aku berlindung kepadamu daripada dikenakan bahaya dari bawahku. Dikeluarkan dia oleh Nasa'i dan Ibnu Majah dan disahkan dia oleh Hakim. Catatkan dulu. Hadis 1585. Hadis sah. Matan, dianjurkan berdoa dengan Allahumma inni Allahumma inni as'aluka dot hingga akhir di waktu petang dan pagi-pagi. Hukum sunnah. Baik, kita masing-masing tidak ada, kita tak tahu masing-masing punya kedudukan. Ada setengahnya kedudukan dia selalu tergugat. Ada setengah kedudukan selalu mana banyak musuhnya. Jadi makin besar kedudukan seseorang, makin banyaklah musuhnya, makin banyaklah pendengkinya. Jadi tentulah kita perlukan sesuatu perlindungan. Perlukan perlindungan. Jadi perlindungan kita tidak ada lain, bukan kepada tangkal, dukun, pawang dan sebagainya, tapi perlindungan daripada Allah. Jadi Nabi sudah membekalkan kepada kita satu doa yang melengkapi atas dan bawah, kanan, kiri, depan, belakang. Inilah doanya. Kalau rasa banyak musuh sangat, takut kepada segala ancaman, maka bacalah doa ini. Apa doa dia? Tengok. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fid dunya fid dini wa dunyaya. Hai Allah, aku mohon keselamatan pada agamaku dan duniaku, wa ahli dan keluargaku, wa mali dan hartaku. Allahumma astur aurat
rawati. Wahai Allah, tutuplah auratku. Aurat ni mana segala keaiban kita. Hmm. Wa amin rawati, dan amankanlah ya rawati tadi. Apa dia? Ya, kekhawatiranku. Wahfizni min baini yadayya wa min khalfi wa min yamini wa an shimali wa an fawqi. Tengok. Dan peliharalah aku daripada hadapanku, daripada belakangku, daripada kananku, daripada kiriku, daripada atasku. Wa'udzubika bi'azamatika an ugatala min tahti, dan aku berlindung dengan kebesaranmu bahawa tertimpa aku ya daripada bawahku. Bahaya yang menimpa daripada bawahku. Jadi ya, doa ini dikatakan sebagai ya betul-betul ya kita minta kepada Allah, minta perlindungan daripada segenap penjuru. Sebab itu ya kita ni tak sama. Jadi kan tak sama kita punya kedudukan. Kadang setengah orang tu sentiasa orang banyak dengki kat dia. Ya. Apalagi ya dia ni banyak harta. Ya. Musuhnya pun banyak. Orang nak merompak lah, nak itulah, nak ini, kan? Ya, kalau tak ada nanti ya keluarganya pula ya colik lah dan sebagainya. Ya. Dan berbagai-bagai lagi. Jadi Nabi dah siapkan doa ini. Iaitu doa dibaca waktu pagi dan waktu petang. Betul. Untuk perlindungan. Ya. Jangan kita ambil ringan. Ya. Kalau kita aman, kita tak rasa tak banyak musuh, tak apa penting sangat lah doa ni. Jadi sekali baca doa-doa biasa pun dah cukup. Ya. Tapi bukan semua macam kita. Itu maksudnya bukan semua orang macam kita. Ya. Setengah orang kadang dia hidup tak tenteram. Ya. Walaupun dikelilingi kemewahan tapi tak tenteram hidupnya. Ya, musuhnya banyak. Jadi orang macam ni perlu kepada doa yang sebegini. Kena faham tu. Ya. Salah tak kita kalau kita rasa kita tenteram, kita baca? Tak ada salah. Ya, sebagai perlindungan diri kita tak ada salah. Ya. Macam Nabi, musuhnya banyak. Nabi ni orang Yahudi, orang musyrikin, orang Nasara, orang munafik, banyak musuhnya. Apalagi kalau seorang pemimpin, lagilah banyak musuhnya. Ya. Lagi? 1586. Lain pula. Siapa nak baca? Putri, baca Putri. Okey. Okey, baca. Hadis 1586. Ya. Anibni Umar qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahumma inni a'udzubika min zawali ni'matika wa tahawuli afiyatika wa fujaati ni'matika wa jami'i sukhatika. Akhrajahu Muslimu. Dari Ibnu Umar, ia berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, hai Tuhan, aku berlindung kepadamu daripada kehilangan nikmat-Mu dan terpalingnya keselamatanmu dan kedatangan azab-Mu yang tiba-tiba dan daripada sekalian kemurkaan-Mu. Dikeluarkan dia oleh Muslim. Ya. Baik, catatkan dulu hadis 1586, hadis sah. Matan, boleh berdoa dengan Allahumma inni a'udzubika
min zawali dot hingga akhir. Hukum sunnah. Baik. Doa ini, ya, itu dikatakan doa daripada Nabi ni, ya, banyak, ya, elok-elok. Tapi, ya, kadang kita, ya, tak menghayati. Ya, tapi doa bila dibaca oleh Tuan Guru, ya, doa yang disendiri Tuan Guru buat, yang tu kita amalkan. Yang Nabi punya elok-elok Nabi bagi, rasa kita tak pedulikan. Ya. Cuba tengok di sini. Allahumma inni a'udzubika min zawali ni'matika. Wahai Allah, sesungguhnya aku berlindung denganmu daripada kehilangan nikmat darimu. Ya. Contohnya, nikmat yang ada pada diri kita. Takut kita hilang. Ya, hilang daripada kita. Contohnya misal kata, ya, tubuh badan kita. Ya. Kita, ya, takut kalau hilang. Ya, apa-apa yang ada pada tubuh badan kita. Hilang kaki, hilang tangan, hilang mata dan sebagainya. Jadi, ya, kita berlindung dengan Allah supaya nikmat yang sedia ada tu janganlah hilang daripada kita. Ya, macam tu. Yang kedua, ya, wa tahawuli afiatika, dan terlepas daripada, ya, keselamatan. Maknanya, ya, Allah sentiasa memberi keselamatan. Ya, janganlah kita terlepas daripada keselamatan Allah. Macam tu. Wa fujaati nikmatika, dan tiba-tiba datang azabmu. Mana yang kita tidak sedari. Azab tu datang secara tiba-tiba. Wa jami' sahatika, dan semua kemurkaanmu. Jadi kita berlindung daripada hal-hal ini. Ya. Ini bergantunglah kepada kita punya diri. Ya, apa yang patut kita nak berdoa. Jadi ayat doa-doa ini berupa pelindungan supaya jangan terjadi kepada diri kita. Ya. Kadang bila kita kenangkan orang-orang lain, ya, nyawa ada, tapi ya, jasadnya dah pergi satu-satu. Ya. Kaki dah pergi dulu biasanya. Ya, kaki dah pergi dulu, kadang tangan dah pergi dulu. Ya. Anggota pergi dulu. Ya. Badan masih ada lagi. Ya. Jadi seboleh-boleh, ya, kita mohon perlindungan janganlah sampai terjadi kepada kita macam tu. Itu maksudnya. Itu perlindungan. Ya. Lagi 1587. 1587. Sama. Okey. Saya baca. Sila. An Abdullah bin Umar qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid dini Dain ni bukan din, ya, dain. Ghalabatid daini wa ghalabatil aduwi wa syamatahil a'da'i rawahun Nasa'i rawahun Nasa'i wa sahahahu Hakim. Dari Abdullah bin Umar, ia berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa, "Hai Tuhan, aku berlindung kepadamu
daripada bahaya hutang dan bahaya musuh yang kegirangan seteru. Riwayatkan dia oleh Nasa'i dan disahkan dia oleh Hakim. Ya. Baik. Catatkan dulu hadis 1587. Hadis sah. Satu Hadis sah. satu lima 1587. Hadis sah. Matan boleh berdoa minta perlindungan dari hutang dan sebagainya. Hukum sunnah. Baik. Maknanya, ya ini bergantung kepada masing-masing lah. Yang saya katakan, terkadang orang ni mereka dibelit oleh hutang. Ya, jadi sudah tentu doa-doa yang sebegini perlu buat dia. Nabi mengajarkan satu doa yang berbunyi Allahumma inni a'udzubika min walabatid dain. Wahai Allah, sungguh aku berlindung denganmu daripada bahaya hutang. Wa walabatil adu, dan bahaya musuh. Wa samatatil a'da, dan kegembiraan para musuh. Hutang satu, yang kedua musuh, yang ketiga kegembiraan para musuh. Jadi hal ini kita suruh berlindung supaya kita tidak kalah. Sebab terkadang kalah kerana hutang. Bila kita kalah, maka musuh akan bergembira. Jadi hal ini adalah doa yang Nabi ajarkan. Baik, satu lagi. Kita tak boleh habiskan. InsyaAllah kita boleh sebelum Quran tu, sebelum Quran kita boleh baca hadis dulu untuk habiskan. Sebelum kita sambung Quran. Kita sambung satu lagi. Baca mana saja. Baca mana? Dari Burairah. Dari Burairah, ia berkata, Nabi SAW dengan seorang berdoa, hai Tuhan, sesungguhnya aku minta kepadamu dengan wasilah bahawa aku mengakui bahawasanya Engkaulah Allah, tidak ada Tuhan yang benarnya melainkan Engkau yang tunggal, yang sekalian berhajat padanya, yang tidak beranak dan tidak diperanakkan, dan tidak ada bandingan baginya. Bahkan Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya ia telah minta kepada Allah dengan namanya yang apabila diminta dengannya, ia beri, dan apabila dipanggil, ia menjawab. Keluarkan dia oleh 4 dan pisahkan dia oleh Ibn Hibban. 1588 1588 hadis, catatkan hadis sah. Matan boleh minta atau berdoa pada Allah dengan ucapan yang ada
disebut Al-Ahadu, Al-Ahadu, As-Somadu. Hukum sunnah. Al-Ahadu, As-Somadu. Ya. Hukum sunnah. Baik ya, dah catat ya. Perlu diketahui, salah satu doa kita mustajab, ya, doa kita mustajab. Kita mulakan dengan ya bacaan ini. Mana dengan bacaan ini sebab ya ini adalah bacaan permohonan. Macam ibarat kita menulis ada mukadimah dia. Macam tu. Jadi kalau kita berdoa tadi, lepas kita puji-puji Allah, lepas puji Alhamdulillahirrabbilalamin contohnya, ya, Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin, itu mana puji-pujian, ya, ataupun Alhamdulillahirrabbilalamin, ya, hamdan hamidin, hamdan syakirin, itu puji-puji. Jadi lepas puji-puji itu baca ni, Allahumma, cuba ikut, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus somadu lam yalid allazi lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sampai situ. Lepas tu, lepas kita baca ni, baru kita masukkan doa. Doa yang kita nak doa. Lepas habis doa, kita baca selawat. Wassallallahu ala Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Penutupnya selawat. Penutup selawat. Jadi doa yang diiringi dengan permulaan ini, ya, dengan permulaan ini, kata Nabi, ya, ini Nabi sendiri berkata. Yes. Ya, kata Nabi, bila kita menyebut dengan nama ini, apa yang kita minta Allah akan beri, apa yang didoakan atau diserukan itu Allah akan mustajabkan dia, perkenankan dia. Saya ulang, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus somadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wahai Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu dengan bahawasanya aku bersaksi bahawasanya engkaulah Allah. Tidak ada Tuhan melainkan engkau. Al-Ahadu tu yang esa, As-Somadu tempat meminta atau bergantung hajat. Ya. Allazi lam yalid wa lam yulad, yang tidak ia beranak dan tidak ia diberanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada baginya sebanding satu pun. Jadi lepas baca ni baru kita masukkan doa lain. Lepas habis doa apa? Selawat. Penutupnya selawat. Ya. Ingat ya. Mula-mula pujian. Ya. Yang kedua masukkan ni. Doa. Masuk ni ya. Bacaan ni. Ketiganya doa. Kemudian akhir selawat. Akhir selawat. Macam itulah. Ya. Kandungan doa. Kalau yang kita benar-benar berhajat kepada Allah Ta'ala.
ya, kita susun cara kita berdoa. Susun tertib dia.